kita dah selesai pergi ambil obat batuk, obat sesama di klinik kesihatan Taman Medan. Okey, lanjut. Sekarang kita mau balik rumah lagi dari klinik Kampung Medan. Nak pergi ke rumah, balik ke Bandar Kinrara. Inilah keadaan Kampung Medan. Dan ini klinik tadi. Di sebelah kiri ini klinik kesehatan Taman Medan. Hanya dalam masa 1 jam setengah saja tadi kita menunggu, dah dapat obat untuk sakit tekak, sesama, obat batuk. Dan untuk kencing manis doktor tak mau bagi, kena dia buat appointment baru 5 hari bulan 12 nak cek kencing manis, kata dia. Baru boleh dia bagi obat kencing manis. Apalah, sekarang kita dah bersiap-siap nak pergi New Zealand. InsyaAllah kita obat pakai tunjuk langit sajalah untuk sementara kencing manis ya. Inilah keadaan di Kampung Medan. Gerai-gerai selera makanan di Kampung Medan. Ini suasana di Kampung Medan. Waktu pagi lebih kurang pukul 8.30 pagi. Sekejap 8.30 dah selesai dah pergi klinik. Dapat obat 2 macam. Obat untuk batuk dan obat untuk sesama, obat batuk untuk keringkan kahak. Ini Kampung Medan ya. Okey, lanjut. Lepas ni balik istirahat. Ada nak buat kerja rumah sikit lah. Nak simin-simin tampal-tampal lagi mana yang dah terlubang. Itu hari lepas simin dengan Aiman, tahu-tahu hujan lebat turun. Aduh mak, simin masih lunak lagi. Habis tak sempat nak tutup, hujan sudah turun. Maka dia ada berlubang. Nak balik sikit simin untuk mencantikkan tempat yang depan. Inilah. Sekarang kita ni dekat Kampung Medan, dekat pasar pagi. Ada tu kat kedai Maidin lama tu. Tapi okeylah sekarang kat klinik pun orang tak ramai. Sekejap aja, dalam masa 1 jam beres. Cek doktor, cek darah. Memang tekanan darah 156, memang tinggi sikit lah. 156 78 70, bawah dia tadi berapa, 71. Okey lah. Ini kedai-kedai kerepek-kerepek kerupuk tu pun belum buka lagi pagi. Masa pukul 8.30 baru. Okey. Ni matahari tengah menjelang. Inilah suasana Kampung Medan. Goodbye Kampung Medan. Nak pergi ke New Zealand lagi. Akan berangkat ke New Zealand pada 25 hari bulan hari Khamis, insya-Allah. Semoga Allah memudahkan segala urusan. Istighfar. Astaghfirullahaladzim. Rabbana alaika tawakkalna wa ilaika anabna wa ilaikal masir. Kita berserah diri kepada Allah. Segala sesuatu apa yang kita buat, kita serah pada Allah. Kerana kita ini adalah makhluk yang diciptakan oleh Allah. Jadi
berserah diri kepada Sang Khalid, yakni Allah yang menciptakan kita ini. Ya, segalanya perancangan semua Allah. Walaupun kita merancang apapun, tetapi semuanya adalah ketetapan dan perancangan Allah juga yang sebenarnya. Okey, ini bangunan baru, Medan semua dah penuh dah, tak ada tangan kosong lagi lah. Ini buat bangunan kedai-kedai 3 tingkat. Yang peniaga-peniaga kecil yang degil-degil dah MPPJ larang, dah halau pun buka lagi. Itulah carian orang. Ini rumah-rumah teres dekat rumah Mak Tuji. Okey, kita berhenti sini dulu sekejap. Nak beli simen 2 bungkus. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.